Assalamualaikum, salam sejahtera. Malam ni kita ada satu cerita, satu perkongsian yang baru lagi berlaku. Pada tarikh 28 Hari Bulan 1 Tahun 2026, ada seorang lelaki yang berjawatan sebagai pemandu ambulans atau dengan nama lainnya Pembantu Perubatan Ambulans, AMA dihantui, diganggu oleh satu entiti yang menyeramkan. Ketika sedang mengendalikan satu kes kematian yang luar biasa katanya, kalau diikutkan, dia ni dah biasa kendalikan kes kecemasan lagi-lagi yang melibatkan nyawa. Cumanya, pada 28 hari bulan 1 tahun 2026, lain macam betul dia punya gangguan fizikal tu. Mari sama-sama kita dengar perkongsian pengalaman seram yang dilalui oleh Pembantu Perubatan Ambulans AMA yang bernama Haji Yusof. Kita mulakan bacaan dengan Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Pengasihani. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير Saya memohon kepada muslimin muslimat kita ambil sedikit masa kita semua sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa untuk rakyat Palestin. Kita berdoa untuk umat Islam di serata dunia. Kita berdoa untuk mereka yang ditindas oleh orang-orang yang kejam. Supaya Allah Subhanahu Wa Taala memberikan mereka perlindungan, memberikan mereka keselamatan, kekuatan iman dan sabar dalam memperjuangkan mempertahankan tanah umat Islam terutamanya di bumi Palestin. Insyaallah amin ya rabbal alamin. Kita sama-sama selesaikan tanggungjawab kita semua ya. Dan saya juga nak memberi pesan kepada semua termasuk diri saya sendiri. Cerita-cerita ataupun pengalaman yang dikongsikan oleh pengirim bukan bertujuan nak menakutkan manusia kita ubah tanggapan kita bila kita dengar cerita ni saya berharap supaya bertambah iman takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala jika Allah kehendaki sesuatu maka kun fayakun itulah yang akan berlaku tiada makhluk yang berkuasa melainkan Tuhan yang Maha Agung Allah Subhanahu Wa Taala pada Allah kita memohon sesuatu dan pada Allah juga kita memohon perlindungan Allahu akbar Allah yang maha besar Sambil kita bercerita Sambil kita ambil manfaat Yang membawa kebaikan Insya Allah ya Okey baik Lokasi cerita malam ini Berlaku dekat daerah Tangkak Negeri Johor Darul Tazim Haji Yusof adalah seorang pemandu ambulans dan juga memangku jawatan sebagai pembantu perubatan ambulans. Kebiasaannya bila pusat call center terima panggilan ada kes yang perlu dikendalikan, Haji Yusof akan bergerak berkerja secara berpasangan berdua-dua iaitu ditemani dan diketuai oleh seorang staf hospital yang berjawatan sebagai medical assistant. M MA Medical Assistant Bermakna setiap kali pemandu ambulans nak berkerujo Pasti akan ditemani diketuai oleh Medical Assistant Bila sampai dekat lokasi kejadian Medical Assistant yang akan bagi arahan kepada pemandu ambulans Untuk lakukan perkara yang patut dibuat mengikut keadaan semasa ha, okey. Sekarang korang faham kan? Dapat belajar sesuatu dekat sini kan. Sambil kita bercerita, sambil kita belajar benda yang baru. Ha, tapi jangan lupa, tekan butang subscribe, kongsikan cerita ini dan tekan butang like. Nak dijadikan cerita, pada tarikh 28 hari bulan 1 tahun 2026, jatuh pada hari Rabu, pukul 10.45 malam, pihak call center terima panggilan, terima aduan daripada seorang pemanggil. Panggilannya berbunyi seperti ini. Korang dengarkan baik-baik ya. Apa maklumat yang orang tu bagi pada call center pada waktu tu. Ha, ni sebagai contoh dia cakap macam ni. Minta tolong. Kawan saya tak sedarkan diri. Saya jumpa dalam bilik dia. Dia gantung diri. Saya dah turunkan dia. Tapi dia tak bernafas. Badan masih panas. Cuma tak dapat kesan nafas dia. Ha, minta tolong datang cepat-cepat. Alamat rumah ni dekat Taman Bukit uh, Taman Bukit Kangkar, area kawasan perumahan baru. Nombor rumah adalah bernombor sekian sekian dan sekian. Ah minta maaf ya. Nombor rumah saya tak boleh nak bagi tahu, tak boleh nak dedahkan nombor rumah. Sulit dan menjaga privasi pihak-pihak yang tertentu. Ha, lebih kurang macam itulah Maklumat yang pengadu tu bagi tahu dekat call center kalau ada di antara korang yang mendengar menonton kisah ni sekarang kebetulan duduk dekat area Taman Bukit Kangkar ha, insyaAllah saya rasa pasti korang juga ada dengar apa yang berlaku dekat sekitar karya kejiranan tempat tinggal korang tu anda kata kalau korang tahu cerita ni cuba komen dekat bawah ha, kita cuba bawa bincang bersama dengan sahabat-sahabat penonton yang lain Haji Yusof terimalah tugasan tu Dia dikerahkan, ditugaskan bersama-sama dengan seorang medical assistant yang akan mengetuai kes yang diterima ni. Staff medical assistant yang menjadi pasangan kepada Haji Yusof pada waktu tu bernama Shazri. Ha, kata dia lah, Shazri. Saya tak pasti sama ada Shazri ni nama sebenar ataupun nama samaran. Haji Yusof cuma cakap nama medical assistant tu adalah Shazri. Keadaannya, masa dalam van ambulans ni, Syazri yang akan tentukan alamat. Dia akan tengok alamat, dia akan bagi arahan kepada Haji Yusuf untuk ikut jalan itu, jalan ini, pergi sana, pergi sini, kona sana, belok sini. Senang cerita, Syazri yang akan tentukan arah tuju ke mana sepatutnya Haji Yusuf ni kena pergi. Tugas Haji Yusuf, bawa van ambulans sahaja. Bila sampai dekat area Taman Kangkar, diorang berdua ni tak dapat kesan dekat mana rumah tu sebenarnya. Kalau ikut alamat yang dibagi, katanya nombor rumah tu sekian sekian sekian. Masalahnya, nombor rumah dekat situ dekat Taman Kangkar ni dekat perumahan baru ni berterabur. Sebagai contoh, saya ambil sebagai contoh. Ada satu lorong ni. Turutan nombornya bermula daripada nombor 3. Lepas tu nombor 18 Lepas tu nombor 21 akan ha, kena nampak menyusahkan 3 18 21 berselerak susunan dia. Ha, masalah lah kan. Macam mana nak mencari nombor rumah, ha, nombor rumah pemanggil kalau macam ni gaya dia. Tengok jam dah makin lewat, dah pukul 11 lebih. Diorang ni tak boleh nak buang masa sebab diorang ada etika kerja yang perlu diorang patuh. Sebab setiap saat itu adalah sangat-sangat berharga dan setiap saat itu juga boleh bawa perubahan yang besar sama ada hidup ataupun mati. Kelangkabuklah dia orang ni mencari nombor rumah pengadu tu. Cari punya cari, cari punya cari, cari punya cari. Secara tiba tiba, dari jauh ada nampak kelibat seorang lelaki berbangsa Melayu dalam lingkungan umur 20 ataupun 30 tahun macam tu. Dari jauh Haji Yusuf dan Syazri nampak lelaki itu melambai-lambaikan tangan dia seolah-olah seperti macam bertujuan nak membantu diorang berdua ni. Yelah mereka kan bawa ambulan. Dari jauh lagi, kita dah boleh nampak ada lampu warna merah-merah. Sesapa pun boleh trigger boleh tahu yang itu adalah van ambulan. Mungkin pemuda Melayu tu nampak ambulan ni tak tentu arah, cari rumah tak jumpa-jumpa. Itu yang dia lambai-lambaikan tangan. Nak membantu, tunjukkan jalan agaknya. Haji Yusof pun bukalah tingkap sebab nak bercakap dengan lelaki tu. Lelaki itu pun bertanya kepada Haji Yusof. Pakcik, pakcik cari rumah orang hantu kan? Ada orang gantung diri kan? Haa, pakcik ikut lorong ni. Nanti bila pakcik jumpa simpang, belok kiri. Kemudian pakcik akan jumpa dua lorong. Situ ada signboard. Pakcik masuk lorong yang ada tulis 4 stroke 2. Bila pakcik dah masuk lorong tu, Pakcik kira rumah yang ketiga Itulah nombor rumah yang pakcik cari-cari Korang dah dengar kan Apa yang lelaki tu cakap Kalau korang nak tahu Maklumat jalan yang lelaki tu bagi Adalah sangat accurate Sangat tepat untuk kita pergi ke rumah mangsa kejadian Kalaulah korang ikut betul-betul apa yang lelaki tu cakap Korang akan jumpalah rumah tu nanti Itulah yang dilakukan oleh Haji Yusof dia ikut arahan tu sebutir-sebutir dia ikut. Alhamdulillah akhirnya memang benar betul-betul sampai dekat depan pintu rumah pengadu. Rumah mangsa untuk kes malam ni. Bagus betul lelaki tadi. Dia alert dan dia peka dengan apa yang berlaku pada kejiranan dia. Itu yang dia cuba bantu ambulans ni untuk mengesan di mana rumah kari'a-kari'a jika dia. Sikap yang macam ni kita perlu ambil contoh. Bagus sangat-sangat. Tahniah pemuda. Lepas tu Haji Yusof dan Sazri disambut oleh pengadu yang buat panggilan call dekat center tadi. Kata pengadu, dia cuma kawan kepada mangsa je. Tak pastilah sama ada mereka berdua tu duduk rumah menyewa yang sama ke ataupun si pengadu ni hanya kebetulan pergi ke rumah mangsa dan terkejut melihat keadaan mangsa yang gantungkan diri. Bila Haji Yusof dan Sazri masuk ke dalam bilik, Mangsa telah pun diturunkan daripada tali dan telah dibaringkan dekat atas lantai. Kawan mangsa lah yang tolong turunkan tadi. Cuma yang peliknya, kenapa muka mangsa, muka dia ditutup dengan tuala putih? Bukankah tadi kawan dia cakap tak tahu sama ada dia ni masih lagi bernyawa ataupun tidak. Kenapa perlu tutup muka sedangkan pihak ambulans belum lagi buat pengesahan rasmi? Haji Yusof fikir baik-baik je lah. Mungkin kawan dia ni tak tahu prosedur agaknya. Tak apa, isu kecil je. Bukan salah pun kalau tutup muka mangsa awal-awal. Dan ada lagi satu perkara yang meragukan Haji Yusof dan juga Sazri pada waktu ni. Kenapa rumah ni busuk sangat-sangat? Terlampau busuk. Busuk yang tak boleh nak bawa bincang kata dia. Face mask muka pun, penutup muka pun dah berlapis-lapis pakai. Tapi masih lagi tak boleh nak kontrol, nak menahan bau busuk tu daripada masuk dalam hidung. Memang busuklah senang cerita. Kalaulah kita kata bau busuk tu datangnya daripada mangsa, mustahil. Sebab kejadian ni baru lagi berlaku dalam sejam dua yang lepas badan mangsa tidak sepatutnya mengeluarkan bau yang busuk tau. Lagi-lagi kita ni pun tak pasti sama ada mangsa ni betul-betul meninggal ataupun tidak. Bila Sazri memainkan peranan dia sebagai medical assistant nak buat semakan susulan, nak cek nadi mangsa, bila buka je tuala putih daripada muka mangsa, Astaghfirullahalazim Na'uzibillahi bin Zali Kami berlindung dengan Allah Daripada perkara-perkara yang buruk Dalam tempoh sejam sahaja Muka mangsa Benar-benar Berubah Saya kalau nak cakap tu Nak memberi bayangan tu sebenarnya Sebenarnya salah Nak bagi tahu tu macam tak berapa cantik lah Risau secara tak sedar nanti kita ni dah mengaibkan seseorang yang dah pergi mengadak ilahi. Jadi senang cerita keadaan mangsa tak berapa bagus lah. Ha, ya? Haji Yusuf juga ada kata 50-50, 50-50 sama ada bau busuk yang datangnya daripada rumah ni tak pasti sama ada daripada mangsa ataupun bukan. Tak boleh nak confirmkan 100%. Walau bagaimanapun kerja tetap juga perlu diselesaikan secepat mungkin. Syazri pun dah buat kepengesahan rasmi bahawa mangsa sudah pun dipastikan tidak lagi bernyawa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jugalah kami kembali. Dipendekkan cerita, keadaan arwah tidak boleh lagi diangkut, tidak boleh lagi diangkat dan tidak lagi boleh diuruskan oleh pihak ambulans kerana ianya bukan mati sakit tetapi kematian yang perlu dikendalikan oleh pihak polis. Bila pihak polis dah sampai, pihak polis pun buatlah siasatan, buat postmortem, ambil bukti-bukti penting dekat lokasi kejadian, ha, macam-macamlah. Bukan lagi di bawah kawalan pihak hospital lagi. Jadi, untuk tidak membuang masa, bimbang ada kes-kes lain yang perlu ditangani juga, maka, Haji Yusof dan juga Sazri bertolak semula balik ke hospital. Tetapi, ada sesuatu yang tidak kena. Ada perkara yang perlu diceritakan semula apa yang Haji Yusof dan Sazri nampak sepanjang mereka mengendalikan kes dekat rumah tersebut. Kau ha, korang nak dengar kan? Nak tahu kan? Begini ceritanya. Ha, ini yang nak masuk ke Limex ni. Korang dengarkan baik-baik ya. Ketika Haji Yusof dan Sazri dalam perjalanan nak pulang ke hospital, pada awalnya masing-masing dia membisu. Sepanjang awal perjalanan dekat dalam vet ambulans ni, diorang langsung tak bercakap apa-apa pun. Seakan-akan macam masing-masing dah tahu ada yang tak kena. Lepas tu, tak lama kemudian, Haji Yusof mula bersuara. Sazri, aku rasa kamu mesti tahu apa yang aku tahu kan? Bila Shazri dengar soalan yang macam tu, terus Shazri cakap, Yo, gila weh. Nanti kita sembang. Kita keluar dulu daripada taman ni. Dah jauh sikit, baru kita sembang. Takut-takut, nanti dia ikut kita balik hospital pula nanti. Persoalannya dekat sini. Siapakah gerangannya? Si dia yang dimasukkan oleh Sazri itu. Bila dah jauh sikit, baru mereka buka cerita. Arwah yang mereka nampak dekat dalam bilik rumah tu memang saling tak tumpah seiras sama seperti lelaki pemuda Melayu yang tahan mereka yang tunjukkan jalan pada mereka masa mereka sesat nak cari rumah tu awal-awal masa mereka sampai tadi. Baju yang sama, seluar yang sama, warna pun sama semua sama padan senang cakap bukan seiras dah memang itulah dia lelaki pemuda Melayu yang tunjukkan jalan tu dan juga arwah dalam bilik rumah tu memang kedua-duanya adalah orang yang sama cumanya dalam Islam kita tahu orang yang sudah meninggal dunia tak ada lagi urusan dengan orang yang masih hidup jadi berkemungkinan besar lelaki pemuda Melayu yang mereka jumpa tu adalah jelmaan daripada jin agak-agak ni lah. Wallahu a'lam bisawab. Allah yang lebih maha mengetahui. Sepanjang dalam van mereka berkongsi cerita macam-macam andaian yang mereka buat, bertukar-tukar pendapat dengan penemuan lelaki misteri yang menyerupai arwah. Dalam sedar tak sedar, ada satu lagi gangguan yang tidak lagi diceritakan oleh Sazrim. Dalam van ambulans Shazri berkata-kata lebih kurang macam ni Dia punya dialog Sebagai contoh Saya cuma lakukan semula ya Haji Tadi Ada lagi satu gangguan dekat dalam rumah tu Saya cukup yakin Pasti Haji tak perasan dengan benda tu tau Sebab Saya nampak Haji macam tak sedar Ada benda menumpang Duduk dekat sebelah Haji Dekat dalam bilik rumah tu tadi Kemudian Haji Yusuf pun bertanya lah Hah? Ada benda lain. Ada benda duduk dekat sebelah aku. Eh, kamu nampak ke benda apa tu? Haji, saya nak minta maaf awal-awal ya. Saya bukan nak reka-reka cerita. Tapi saya memang betul-betul nampak. Ada seorang lelaki, kepalanya berdarah. Muka dia tak payah ceritalah. Memang seram, haji. Dia duduk dekat sebelah haji tadi Saya tak berani nak tegur Ada juga saya cuba baca-baca surah-surah Al-Quran yang saya tahu Saya takutlah kalau saya tegur nanti Benda tu duduk sebelah saya pula Itu yang saya buat tak tahu tu Tak lama haji, sekejap je Lepas tu benda tu hilang Entah-entah haji Bau busuk yang kita bau tadi tu Datangnya daripada makhluk setan tu kot agaknya kita semua dah dengar penjelasan apa yang dilihat oleh Sazri mungkin ada benarnya mungkin bau yang teramat busuk dalam rumah tu berpunca daripada gangguan setan tu kita ni tak naklah cakap benda yang tak elok kita tak kata pun apa yang berlaku ni berkait rapat dengan arwah ha, jangan memburukkan arwah tak baik kita husnuzon je mungkin kewujudan jin setan pada waktu tu hanya kebetulan saja. yang pasti perbuatan menggantung diri adalah berdosa besar Sesungguhnya ianya adalah perbuatan yang terbukti Sangat sia-sia untuk balasan di akhirat kelak. Seketika mereka berdua ni dah sampai dekat hospital Shazri pun dah sambung semula bertugas dekat wad kecemasan Haji Yusuf pula berehat dekat bilik staf sorang-sorang Sementara menunggu panggilan tugasan yang seterusnya Tengah Haji Yusof ni Tengah main handphone Tengah duduk bersandar dekat bilik dia Tiba-tiba Keadaan bilik menjadi gelap. Mungkin berpunca daripada suis kawalan utama dah jatuh agaknya. Jadi kena naikkan semula MCB. Memang kadang-kadang suis dekat bilik kawalan ni jatuh sendiri. Sebab dah rosak ataupun longgar agaknya. Jadi Haji Yusof pun bangun daripada tempat duduk. Dia berjalan pergi ke arah bilik suis kawalan utama seorang-seorang. Dan pada waktu itulah Haji Yusof Diganggu sekali lagi oleh sesuatu yang tidak sepatutnya berada dekat situ. Haji Yusof nampak tak begitu jauh daripada dia. Begitu hampir dengan dia ada kelibat yang menyerupai wajah arwah di rumah tadi. Astagfirullahalazim. Sampai dekat sini dia ikut Haji Yusof. Nampak gayanya benda tu memang betul-betul, memang benar-benar nak berniat nak menakut-nakutkan Haji Yusof. Tetapi dia silap. Dia tak kenal siapa Haji Yusof lagi. Haji Yusof pun buat tengin je lah. Alang tak engkau lah nak buat apa. Dekat hospital ni pun dah bersepah dengan macam-macam hantu. Engkau datang sini, aku hanya boleh cakap welcome to the hospital. Pergi jumpa kerabat-kerabat hantu-hantu yang lain. Bersepah hantu dekat sini. Aku tak takut dengan engkau lah. Pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala sahaja, tempat aku berserah dan tempat aku memohon perlindungan dunia dan juga akhirat. Engkau datang sini nak takutkan aku. Sila hari bulan. Kau tak kenal siapa aku lagi. <laughs> Haji Uso. <laughs> Haji Haji Uso pun buat tak tahu je lah dengan hantu tu. Dia buat tengih je dengan hantu tu. Kesian hantu tu. Hantu tu dah lah datang dari pada jauh. Terbang jauh-jauh. Usaha jauh-jauh. Sampai dekat hospital. Niat nak menakutkan Haji Rosom. Tapi reaksi muka Haji Rosom macam tak ada perasaan. <laughs> Jadi Haji Rosom pun hidupkan balik Swiss kawalan utama apa semua. Bila dalam bilik staf dah menyala, lampu dah tegar. Jadi kehadiran jin setan yang menyerupai arwah tu tadi pun sama hilang begitu sahaja. Setelah tidak dipedulikan oleh Haji Rosom. Begitulah cerita dia, perkongsian daripada pengalaman Haji Yusof sebagai pembantu perubatan ambulan, AMA dia punya jawatan. Banyak perkara yang baik yang kita boleh ambil dekat sini. Begitu juga dengan perubatan yang tidak ilmu Kita kena jadikan sebagai pengajaran. Yang paling penting dekat sini adalah setiap kali kita semua dengar cerita seram, saya berharap agar kita semua semakin beriman dan semakin bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala kita berserah dan hanya pada Allah Subhanahu Wa Taala kita memohon perlindungan. Allahu Akbar. Allah yang Maha Besar. Kesian hantu dunga. Haji Yusof pun berlakonlah babak ber -ber takut. Jagalah sikit hati hantu tu kan. Aduh. Alhamdulillah Kebanyakan majoriti daripada kita semua Sudah tersedia Diberikan kesempurnaan jadi jemari Yang percuma untuk diguna pakai sebaik mungkin Jadi apa salahnya Kita gunakan juga jadi jemari yang percuma itu Tekan button subscribe Tekan button like On notification Dan kongsikan kisah Haji Yusof ini Kepada para penonton yang lain Kerana apa? Kerana Button subscribe itu juga adalah percuma untuk ditekan oleh korang semua pada bila-bila masa. Jangan lupa ya, tekan button subscribe. Itulah dia salah satu pengalaman yang dilalui oleh seorang pemandu ambulans Kalau ikutkan banyak lagi lah kisah-kisah pelik yang mereka lalui sepanjang mereka menguruskan mereka menjalankan tugas mereka Insya Allah sekiranya ada umur yang panjang moga-moga dipermudahkan urusan oleh Allah SWT Saya doakan semoga korang semua sentiasa diberikan kesihatan yang baik-baik Lain masa ada rezeki kita akan membongkarkan lagi kita akan dedahkan kisah-kisah seram daripada kiriman pengirim yang seterusnya di dalam kisah seram alam jin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih banyak-banyak kepada korang semua yang sudi hadir pada malam ini. Perlu diingat sekali lagi ya, setiap cerita pengalaman yang dikongsikan itu hanyalah semata-mata bertujuan untuk menambahkan iman dan takwa kita kepada kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Hanya pada Allah kita berserah dan memohon perlindungan. Allahu Akbar. Allah yang Maha Besar. Alhamdulillah. <tell>